nak. Esan tak ngamuk. Kau biar nak buat nak. Tak lancar. Esan tak teruk. Panggapura, Nek. Boleh tak ngedin? Lakabalah. Kau biar nak buat nak. Tak lebur. Esan tak teruk. Acah ngamuk, Nek. Ngamuk. Kiba keluar jeria. Sebelum nak Esan ngamuk. Terima kasih, Nek. Nanti saya datang lagi tengok nenek, ya. Acah ngamuk, Nek. Ngamuk pergi.